Jangan ada orang berputus asa untuk insaf dan bertaubat walaupun berkali-kali tergelincir melakukan dosa. Iblis, syaitan akan kata, untuk apa kamu bertaubat? Kamu taubat sekarang, nanti malam kau buat lagi. Engkau taubat malam, esok engkau buat lagi. Untuk apa? Engkau dosa mempermainkan Tuhan. Tak payah engkau bertaubat, buat je dulu dosa yang banyak, nanti dah tua baru engkau bertaubat. Iblis kata macam tu. Jangan dengar bisikan iblis, perangainya saja menyesatkan orang. Jadi taubat pasti akan diterima sebelum nyawa sampai ke tenggorokan. Yang kedua, kalau sebelum matahari terbit daripada sebelah barat, sebagaimana dalam hadis ini membicarakan segeralah untuk bertaubat. Walaupun matahari belum terbit daripada sebelah barat, mungkin nyawa akan hilang dulu sebelum matahari terbit daripada sebelah barat. Oleh karena dilarang seorang menunda-nunda untuk bertaubat dan dilarang berputus asa untuk bertaubat walaupun dia berkali-kali tergelincir melakukan dosa. 3 hadis yang dibaca tadi adalah sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yang beliau ketika menyampaikan hadis isi kandungannya itu hidayah. Isi kandungannya petunjuk, isi kandungannya kebaikan bagi mereka yang mahu mendengar, memahami dan mengamalkan. Oleh sebab itu beliau sampaikan kepada kita untuk kita mendengar, memahami dan juga melakukan. Apa di antaranya? Katanya, wahai sekalian manusia, bertaubatlah kamu dan beristighfarlah kamu. Ada 2 perintah, taubat dan istighfar. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, beristighfarlah kamu, wastaghfirullah wa tubu ilallahi jami'an. Beristighfarlah kamu kepada Allah, thumma tubu ilaih, dan bertaubatlah kamu kepada Dia. Ada 2 perintah, istighfar dan juga taubat. Apa itu istighfar dan apa itu taubat? Taubat itu rasa menyesal ke atas kesilapan yang dilakukan dan berazam untuk tidak melakukan dosa itu lagi. Itu taubat. Adapun istighfar adalah doa. Jadi antara istighfar dengan taubat ada hubungan dan juga ada perbezaan. Ada kalanya orang tidak berdosa tapi dia beristighfar, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala seperti istighfarnya para anbiya. Nabi tidak berdosa tapi beristighfar. Apa sebabnya? Istighfar itu doa. Adapun taubat itu adalah penyesalan ke atas kesilapan yang dilakukan dan juga azam untuk tidak kembali melakukan dosa yang sama. Dengan demikian tidak ada taubat kalau tidak ada menyesal. Jika seseorang bertaubat, aku bertaubat, menyesalnya tak ada, tak sempurna taubat. Oleh sebab itu Nabi bersabda, an-nadamu taubatun. Menyesal itu taubat. Mesti ada penyesalan. Namun tidak cukup hanya menyesal kalau tidak berazam untuk dia meninggalkan dosa itu. Bila dua-duanya ada, menyesal dan dia berazam untuk tidak melakukan dosa itu lagi, jika dalam satu hari itu 70 kali dia tergelincir, 70 kali juga Allah akan bagi ampun. Yang penting 2 ini ada, menyesal dan azam. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, orang kalau bertaubat dengan sungguh-sungguh, kalaupun 70 kali dalam satu hari itu tergelincir, Allah tetap akan ampunkan dia punya dosa, akan terima dia punya taubat. Sebab dia tergelincir, niatnya ada, menyesalnya ada, sungguh-sungguhnya untuk tidak melakukan balik ada, tapi dia tergelincir sekali, 2, 3 sampai 70 kali akan dikabulkan oleh Allah taubatnya, yang pastinya kalau orang itu sungguh-sungguh pasti akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Intinya adalah jangan sekali-kali putus asa untuk bertaubat. Jangan sekali-kali melihat besarnya dosa
berbandingkan kepada melihat luasnya rahmatnya Allah yang mengampunkan dosa. Dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai hambaku, kalau kamu punya dosa sampai setinggi langit, ada orang punya dosa sampai setinggi langit, berapa ketinggian langit itu? Kita hanya boleh tahu antara kita dengan bulan, itu pun agak-agak, kita dengan matahari, itu pun boleh agak-agak. Coba kalau sampai pergi ke langit, siapa boleh nak kira jarak itu? Kata Nabi, kata Allah dalam hadis qudsi, kalau dosa kamu daripada ini, bumi ini, setinggi langit, lalu kamu datang tidak menyekutukan kepada aku, yakni mohon ampun, aku datangkan pengampunan setinggi langit juga, diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini membicarakan kepada kita, jangan ada orang berputus asa untuk insaf dan bertaubat walaupun berkali-kali tergelincir melakukan dosa. Iblis, syaitan akan kata, untuk apa kamu bertaubat? Kamu taubat sekarang, nanti malam kau buat lagi. Engkau taubat malam, esok engkau buat lagi. Untuk apa? Engkau dosa, mempermainkan Tuhan. Tak payah engkau bertobat, buat je dulu dosa yang banyak, nanti dah tua baru engkau bertobat. Iblis kata macam tu. Jangan dengar bisikan iblis. Perangainya saja menyesatkan orang. Iblis itu kalau berkata betul pun jangan percaya. Apa kata Imam Busiri itu? Wa'asihima wa khalifin nafsa wa syaitana wa'asihima wa inhuma mahalakan nusha fattahimi. Jangan ikut cakapnya hawa nafsu dan juga syaitan, hatta beritahu perkara yang benar. Tuduh dulu, ini mesti ada something yang tak kena. Kenapa syaitan? Dulu ini ceritalah, Allahu a'lam betul atau tidak, Allah cek kisah dulu. Katanya ada orang itu, dia keluar daripada rumahnya nak pergi solat, pergi masjid, time hujan, nak solat subuh. Dia pun ragu-ragu, pergi tak nak pergi, pergi tak nak pergi. Dia tak terbiasa solat di rumah, dia solat di masjid. Akhirnya dia pun ambil payung, dia pun keluar daripada rumah, maka dia pun tergelincir, jatuh, basah bajunya. Dalam hati, kan coba tadi tak keluar, kan tak jatuh. Masuk balik dalam rumahnya, tak sah dia kalau tak pergi ke masjid. Maka dia ganti baju yang basah tadi tukar, dia pakai baju yang kering, dia jalan lagi. Di tempat yang dia tergelincir, dia pun hati-hati supaya tak jatuh. Maka dia pun mengelak. Maka perjalanan dia tak sangka karena ada banjir, ada lubang di situ. Masuk sekali yang kedua, basah kali yang kedua. Dia patah balik ke rumahnya, tapi tak putus asa. Pakai yang baju yang last, yang ketiga, dah tak ada lagi baju lain dah. Dia pun lalu kawasan yang kedua tu dia jatuh, dia pun mengelak daripada situ. Dah dekat dengan masjid, jatuh lagi. Nak jatuh, ada orang tangkap macam ni. Diselamatkan dia supaya tak jatuh. Maka ditunjukkan jalan sampai dekat masjid. Depan masjid orang itu tinggalkan. Dikejar oleh lelaki itu, hai, siapa kamu yang telah menjadikan aku selamat daripada tergelincir untuk kali yang ketiga? Kata dia, engkau jangan pedulikan aku. Orang lelaki itu pun heran juga, kenapa tak masuk masjid time orang nak salat subuh? Katanya, katakan, unasyidukallah, lalu ambil sumpah daripada engkau dengan nama Allah Subhanahu wa taala. Engkau sebenarnya ni siapa? Katanya, aku adalah syaitan. Syaitan boleh jadi manusia kah? Ya, boleh jadi manusia, boleh. Dalam Sahih Al-Bukhari ada diceritakan syaitan menyerupai manusia curi gandum yang ditangkap oleh Abu Hurairah. Ada syaitan di zaman Nabi menyerupai manusia curi gandum. Kali pertama kena tangkap, dia pun rayu, aku ni orang susah, miskin, tak ada apa. Abu Hurairah kasihan, dilepas. Kali yang kedua pun ditangkap, dia pun merayu sekali lagi. Sampai kali yang ketiga, akhirnya dibawa kepada Rasulullah. Kali yang ketiga, dia pun mengatakan, ya Abu Hurairah, lepaskan aku beri kepada engkau satu faedah yang kau kalau gunakan, engkau akan mendapatkan manfaat. Kalau apa itu? Kalau engkau tidur, sebelum tidur engkau baca ayat kursi, syaitan tak akan dekat kepada engkau. Esok bagi tahu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, dia bagi tahu kisahnya. Kata baginda Rasulullah, ya Abu Hurairah, kamu tahu siapa orang kamu tangkap?
Katanya Allah dan Rasulnya yang tahu. Kata Nabi, itu syaitan yang kau tangkap. Sadaqaka wa huwa kadzub. Apa yang dia kata betul walaupun dia penipu besar. Syaitan bagi tahu. Tapi itu dibenarkan oleh Nabi. Apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana syaitan kalau tidak bagi tahu itu, dia boleh ditangkap oleh Abu Hurairah, diserahkan kepada Nabi dan akan dihukum oleh Nabi. Dia pencuri. Karena dia takut dihukum, maka dia korbankan dengan memberitahukan satu maklumat walaupun memudaratkan kepada diri syaitan sendiri. Jadi ada kalanya syaitan menyerupai manusia. Tapi jangan tuduh sembarangan ya, jangan tuduh ini syaitan nih, jangan ya. Tak boleh, kita tak tahu. Walhasil lelaki itu sudah geram. Kamu siapa? Katanya aku adalah syaitan. Kalau kamu syaitan, kenapa engkau tolong aku? Kali pertama engkau keluar daripada rumah kamu dan engkau tergelincir, engkau patah balik pakai baju nak pergi masjid untuk salat, Allah ampunkan dosa kamu semua. Kali yang kedua engkau tergelincir, kali yang kedua engkau pakai baju yang ketiga untuk pergi ke masjid juga, masih pergi ke masjid, Allah ampunkan dosa ahli keluarga kamu. Kali yang ketiga, kalau aku tak tolong engkau, Allah akan ampunkan satu kampung ini. Aku susah payah kasih sesat mereka, engkau hanya jatuh berkali-kali, Allah ampunkan dosa mereka. Tak ada syaitan baik. Walaupun dia seakan-akan nampak, tapi tidak. Walaupun nampaknya baik, tapi namanya syaitan, tak ada buat baik. Wahakadha, jangan dengar apa kata syaitan, tapi kita kena dengar apa yang Allah kata, apa yang Nabi kata. Larangan untuk kita berputus asa apapun dosanya, dosa apapun yang Anda lakukan. Orang yang berdosa jangan sekali-kali menceritakan dosanya kepada orang. Wa idza btulitum fastatiru. Kalau kamu itu terperangkap dengan ketagihan dalam berbuat dosa, jangan sekali-kali kamu tunjuk pada orang, cerita pada orang. Kalaupun tergelincir melakukan dosa, fastatiru, sembunyikan, jangan tunjuk, jangan cerita kepada orang. Karena menceritakan dosa itu adalah berkongsi kesalahan untuk orang lain berbuat salah, namanya berdakwah, propaganda dosa. Fahimtum? Walihada di dalam dalam hadis ini dinyatakan untuk seseorang untuk beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertaubat kepada Allah. Saya jelaskan tentang perbedaan antara istighfar dengan taubat. Taubat itu terkait dengan sesuatu yang sudah berlaku, terkait dengan situasi yang sedang berlaku, dan terkait dengan situasi yang akan berlaku. Adapun yang sudah berlaku, dosa yang sudah dilakukan, maka dia menyesal. Terkait dengan yang sedang berlaku adalah berhenti daripada dosa yang dia menyesal melakukannya. Terkait dengan yang akan berlaku, berazam untuk tidak buat di masa akan datang dosa tersebut. Itu taubat. Menyesal ke atas apa yang sudah, berhenti saat ini daripada perbuatan dosa, dan berazam untuk tidak melakukannya di masa hadapan. Barulah lengkap, itu namanya taubat. Istighfar adalah doa. Ada kalanya orang tak berdosa tapi dia beristighfar. Apa tujuannya? Karena mohon daripada Allah pemberian. Kalau orang istighfar kan minta ampun. Ampun itu kan untuk menghapuskan dosa. Tidak. Ada kalanya orang beristighfar bukan untuk minta ampun daripada dosa, tapi untuk diangkat darjat. Orang pun juga beristighfar untuk diangkat darjat. Itulah istighfarnya para anbiya. Ketika beristighfar, memohon agar supaya darjat mereka diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Rasulullah, beristighfarlah kamu dan bertaubatlah kamu. Dua perintah, istighfar dan juga taubat. Sesungguhnya aku beristighfar dan bertaubat setiap hari sebanyak 100 kali. Dalam riwayat yang lain sebanyak 70 kali. Macam mana beristighfar? Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih.
Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, tak ada orang yang mengatakan astaghfirullahalazim wa atubu ilaih, melainkan Allah ampunkan dosanya walaupun sebanyak buih di atas lautan. Untuk mendapatkan pengampunan daripada Allah dengan memperbanyak istighfar. Hadza hadis yang pertama. Dan ada yang sangat digalakkan oleh baginda Rasulullah untuk beristighfar dengan doa namanya Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Allahumma rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduk wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Itu namanya Sayyidul Istighfar. Faham tu? Dibaca pagi, petang, karena kita tak terlepas daripada salah dan silap. Maka kita diperintahkan untuk memperbanyak beristighfar. Baginda bersabda, tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran katsira. Bertuah orang kalau buka kitabnya nanti di hari kiamat yang banyak amalan ibadah istighfar. Menjadi pelik kepada seseorang kalau tidak beristighfar sementara dia banyak dosa, dan Allah Subhanahu wa taala pada hadis yang kedua katanya Allah itu membentangkan pintunya di waktu malam untuk orang yang berdosa di waktu siang beristighfar kepada Allah. Dan Allah Subhanahu wa taala membentangkan pintu taubatnya di waktu siang untuk orang dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala di waktu malam sehingga matahari terbit daripada sebelah barat. Yakni 24 jam pintunya Allah Subhanahu wa taala terbuka untuk orang yang bertaubat. Ini menunjukkan betapa besarnya orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga pintunya terbuka. Kita kalau nak jumpa dengan orang besar kan, dia kena hantar surat rayuan dulu, meeting dulu. Nanti masuk dalam senarai. Bila sibuk sangat, bulan depan, mungkin 2 bulan lagi, nak jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, anda yang tentukan waktunya. Adapun Allah terbuka selalu 24 jam. Oleh sebab itu tak ada sebab untuk orang tidak beristighfar. Di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diceritakan dalam Sahihul Bukhari, katanya ada orang yang dia di dunia ini melakukan dosa. Di akhir hayatnya dia insaf dan dia bertaubat kepada Allah, tapi dia takut taubatnya diterima atau tidak. Maka dia pesan kepada ahli keluarganya, kalau aku meninggal dunia, bakar mayat aku. Habuk atau debunya bawa ke tepi pantai. Bila ada angin kuat berhembus, lemparkanlah debu mayat aku itu sehingga bertebaran, yang kena bawa angin, yang kena masuk air laut, walhasil untuk tidak dikumpulkan atau dibangkitkan lagi oleh Allah Subhanahu wa taala karena takut diadab. Di akhirat nanti dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh lepas daripada hari kebangkitan. Fil hadis dinyatakan akan dibangkitkan oleh Allah semua makhluk yang dimakan binatang itu. Kalau binatang pemakan bangkai ya, burung makan, singa makan, binatang yang lain pun makan, dagingnya itu berkecai di beberapa perut binatang-binatang. Di akhirat akan dibangkitkan pada tempat yang sama. Semua akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak ada gamis, tak ada akan terlepas. Lelaki itu berpesan demikian kepada ahli warisnya, dibangkitkan oleh Allah di hari kiamat. Katanya, kenapa engkau berbuat begitu? Katanya, ya Allah, aku takut dengan azabmu, aku takut dengan murkamu. Allah beritahukan kepada malaikat, aku ampunkan dosa orang ini karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Wafil hadis dinyatakan Allah itu lebih bahagia dengan taubatnya seorang hamba melebihi daripada bahagianya seorang hamba yang bermusafir. Ketika dia rehat di sebuah tempat,
binatang yang ditungganginya itu hilang saat dia tidur, dengan barang bekal makanannya hilang. Dia tidur, itu ontanya diikat, maka ketika dia bangun, ikatan onta itu dah terlepas, ontanya dah hilang. Sementara di tengah-tengah padang pasir, maka dia pun sudah akan tak ada sebab yang boleh menyelamatkan. Habislah, aku ini binasa, aku ini sudah hancur, tak boleh meneruskan perjalanan tanpa binatang tunggangannya. Dalam keadaan dia sedih, dalam keadaan dia susah, dia pun terlelap. Ketika terlelap, dia buka mata, ontanya ada di hadapan dengan bekal makanannya sekali. Betapa gembiranya orang itu, gembira sangat. Dalam keadaan dia gembira, dia bersyukur kepada Allah dengan mengatakan, ya Allah, segala puji bagi Engkau, aku Tuhan Engkau, Engkau hamba aku. Dia silap cakap. Nak kata aku hamba Engkau, Engkau Tuhan aku, dia silap cakap Engkau hamba aku Tuhan Engkau, karena terlalu gembira. Kata Nabi, Allah itu lebih gembira dengan taubatnya hamba melebihi daripada hamba tadi itu yang jumpa bekalan makanan dan transportnya. Di saat orang itu gembira, Allah lebih gembira daripada orang tadi kalau ada hambanya yang bertaubat. Tidak ada sebab untuk tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala bila mana itu sikap yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan taubat ini akan berakhir atau tidak ada lagi peluang bila sudah sampai nyawa itu ke tenggorokan atau matahari terbit daripada sebelah barat. Fil hadis Nabi bersabda, Allah akan menerima taubat hamba malam yugharghir, sebelum itu masuk dalam sebelum nyawa sampai ke tenggorokan. Bila sampai ke tenggorokan, macam Firaun, katanya aku beriman dengan Tuhan yang disembah oleh Bani Israel. Firaun itu mengucap, tapi saat nyawa sampai ke tenggorokan tak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Alan, sekarang baru kau nak taubat? Dahulu masa segar Allah sudah hantarkan Nabi Musa, Allah hantarkan Nabi Harun, ditunjukkan mukjizat, ditunjukkan tongkat jadi ular, tak mau beriman. Tangan Nabi Musa nampak cahaya, Firaun melihat, tak mahu beriman. Ditunjukkan mukjizat di mana dihantarkan belalang, katak, darah dan macam-macam, diangkat semuanya itu oleh Allah untuk ditunjukkan kepada Firaun supaya beriman. Enggan juga untuk beriman. Sekarang dah nak tenggelam, aku beriman kepada Tuhan yang disembah oleh Bani Israel. Masih, halas. Dibagi peluang tak mahu. Rasakan bagaimana sifat degil yang dipertahankan oleh Firaun, tak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi taubat pasti akan diterima sebelum nyawa sampai ke tenggorokan. Yang kedua, kalau sebelum matahari terbit daripada sebelah barat, sebagaimana dalam hadis ini membicarakan segeralah untuk bertaubat walaupun matahari belum terbit daripada sebelah barat. Mungkin nyawa akan hilang dulu sebelum matahari terbit daripada sebelah barat. Oleh karena dilarang seorang menunda-nunda untuk bertaubat, dan dilarang berputus asa untuk bertaubat walaupun dia berkali-kali tergelincir melakukan dosa. Hadis yang terakhir adalah Nabi bersabda, barang siapa dikehendaki oleh Allah dengan kehendak yang baik, dia pasti akan diuji. Tanda kasih sayang Allah kepada seorang itu adalah diuji dengan dugaan. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun? Adakah manusia menyangka, mengatakan kami beriman, tapi tak mau diduga oleh Allah Subhanahu wa taala? Adakah itu sangkaan mereka? Walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Yang sebelum kamu pun diduga, apalagi kamu. Ya pasti diduga oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dikatakan orang yang dia dikehendaki yang baik oleh Allah, bila diduga oleh Allah untuk dia diuji keimanannya. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita keimanan yang kuat dan mantap, dan ketika diduga oleh Allah, diduga dengan dugaan yang tidak berat, dan dianugerahkan kesabaran. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbal alamin ya Rahman ya Rahim, salli rabbi wa sallim ala khairil mursalin.